Undang-undang dalam politik dan perundangan merupakan satu sistem peraturan atau norma yang cuba diikuti oleh ahli-ahli masyarakat. Kebiasaannya, ia merupakan peraturan sesuatu negara. Peraturan ini biasanya dibuat oleh pemerintah negara tersebut supaya rakyatnya boleh hidup, bekerja dan bersosial antara satu sama lain. Sejarah perundangan Malaysia telah dinilai daripada peristiwa-peristiwa menjangkaui satu tempoh selama 600 tahun. Di dalam tempoh ini, terdapat tiga zaman yang bertanggungjawab membentuk sistem perundangan Malaysia. Pertamanya adalah Kesultanan Melaka pada permulaan abad yang ke-15. Seterusnya adalah penyebaran dan penerimaan Islam di dalam kebudayaan tempatan. Akhir sekali, yang paling penting di Malaysia yang moden adalah pemerintahan kolonial British yang membawa bersamanya kerajaan berperlembagaan dan sistem common law. Mantan Ketua Hakim Negara yang keempat ialah Tun Muhammad Sufian bin Muhammad Hashim. Tun Sufian dilahirkan pada tanggal 12 November 1917 di Kota Lama Kiri, Kuala Kangsar, Perak. Beliau dibesarkan oleh seorang bapa bernama Muhammad Hashim yang bekerja sebagai kadi serta ibu iaitu Zahra Ibrahim yang merupakan seorang suri rumah. Beliau merupakan anak lelaki sulung daripada 14 orang adik-beradik yang terdiri daripada 8 lelaki dan 5 perempuan. Semasa kecil, cita-cita beliau adalah untuk menjadi seorang jurutera. Suf, nama panggilan oleh rakan-rakannya, pernah membayangkan pada suatu hari nanti dia akan menunjukkan bangunan serta jambatan hasil titik peluhnya. Namun begitu, hasrat itu tidak tercapai. Perjalanan kami ke Lenggong dari Seri Iskandar dengan menaiki kereta mengambil masa selama 1 jam 40 minit. Setibanya kami di Lenggong, destinasi pertama kami ialah Sekolah Kebangsaan Lenggong. Sekolah Kebangsaan Lenggong merupakan pusat pengajian pertama beliau di kala zaman kanak-kanak. Beliau menyambung sisi pengajian di peringkat menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Clifford. Sekolah Menengah Kebangsaan Clifford telah mengubah nama dewannya dari Dewan Karam Singh Walia kepada Dewan Tun Muhammad Sufian bagi menghargai jasa beliau sebagai bekas pelajar di sekolah itu. Pada tahun 1935, beliau telah dianugerahkan biasiswa Queen Scholarship hasil dari kecemerlangan akademik beliau. Beliau merupakan anak Melayu pertama yang menerima biasiswa tersebut. Kemudiannya, beliau melanjutkan pengajian di peringkat ijazah di universiti terkemuka dunia iaitu Cambridge University. Beliau telah berjaya mendapatkan dua ijazah di Cambridge University iaitu Ijazah Sarjana Muda Sastera pada tahun 1939 dan Ijazah Sarjana Muda Undang-Undang pada tahun 1940. Ketika melanjutkan pelajaran di Cambridge University, beliau telah berkenalan dengan seorang wanita bernama Dora Evelina Grange. 7 tahun kemudian, beliau telah melangsungkan perkahwinan dengan Dora Evelina, juga dikenali sebagai Bani. Tun Sufian dan Bani tidak dikurniakan cahaya mata. Sepanjang perjalanan hidup Tun Sufian, isterinya Toh Puan Bani sentiasa berada di sampingnya mengharungi segala suka dan duka bersama-sama. Pada tahun 1997, Toh Puan Bani meninggal dunia di Hospital Kuala Lumpur pada usia 80 tahun kerana menghidap sakit kanser. Tun Sufian telah kehilangan penyokong utama dalam hidupnya. Selepas kematian isterinya, beliau telah dijaga oleh Tunku Datuk Dr. Sufia Tunku Muhammad Jewa dan suaminya Datuk Dr. Yaakob Husin Marikan. Hubungan Tun Sufian dan Tunku Sufia amatlah rapat, diibaratkan seperti bapa dan anak. 3 tahun kemudian, iaitu pada tanggal 26 September 2000, jam 9.37 malam,
Tun Sun Fan telah menghembuskan nafas terakhir di Hospital Universiti Kebangsaan Malaysia, HUKM. Kematian beliau telah membuatkan negara melanda kesedihan kerana telah dikehilangan seorang tokoh yang disanjungi ramai. Sebagai tanda hormat kepada Tun Sufian, Sultan Azlan Shah telah bertitah untuk mengebumikan Tun Sufian di makam Diraja Al-Wufran, Kuala Kangsa, Perak. Keesokan harinya, kami bertolak ke Kuala Lumpur dengan menaiki ETS. Perjalanan tersebut mengambil masa lebih kurang 2 jam 30 minit. Setibanya di sana, kami meneruskan perjalanan ke Fakulti Undang-Undang Universiti Malaya. Tujuan kami ke sini adalah untuk menemu ramah Sekretariat Yayasan Tun Sufian, iaitu Puan Saadiah. Yayasan Tun Sufian merupakan yayasan yang ditubuhkan oleh Tunku Sofia bagi mengingati jasa Tun. Setelah tibanya kami di sana, Puan Saadiah membawa kami ke sebuah auditorium di Fakulti Undang-Undang yang diberi nama Auditorium Tun Sufian. Nama auditorium ini diberi bersempena menghargai jasa beliau ketika berkhidmat di Universiti Malaya sebagai Pro-Chancellor. Puan Saadiah juga menyatakan bahawa di auditorium ini, Tun Sufian pernah memberi kata-kata semangat kepada para mahasiswa. Kemudian, kami menyambung perjalanan ke Putrajaya. Kami ke sini bertujuan melawat Istana Kehakiman Negara. Setelah tiba di Istana Kehakiman, terdapat sebuah muzium yang memaparkan segala maklumat serta sejarah mengenai Kehakiman Negara. Pada tahun 1974, Tun Muhammad Sufian telah dilantik bagi memegang jawatan tertinggi di dalam bidang kehakiman. Beliau dilantik sebagai Ketua Hakim Negara ketika beliau berusia 57 tahun. Pada tahun 1975, beliau telah dianugerahkan darjah kebesaran iaitu Darjah Seri Mangkunegara yang juga memberi gelaran Tun oleh Yang di-Pertuan Agong Negara. Legasi Tun Muhammad Sufian berakhir pada tahun 1982. Jawatan beliau telah disandang oleh Sultan Azlan Shah, iaitu Sultan Negeri Perak Darul Rizwan. Sepanjang legasi Tun Muhammad Sufian sebagai Ketua Hakim Negara, beliau telah banyak memberi sumbangan kepada Malaysia. Antara sumbangan besar beliau yang boleh diketengahkan adalah Tun Sufian telah dilantik untuk merangka Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Seterusnya, Tun Sufian telah membahagikan Mahkamah Malaysia kepada 4, iaitu Mahkamah Persekutuan, Mahkamah Tinggi Malaya dan Borneo, Mahkamah Session dan Mahkamah Magistrik.
Selain itu, Tun Sufian juga telah menggubal Perlembagaan Universiti Sains Pulau Pinang yang kini dikenali sebagai University Sains Malaysia, USM. Perlembagaan Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM, juga turut dirangka oleh beliau. Nama Tun Muhammad Sufian begitu gah di alam Melayu sehingga beliau diundang untuk membantu merangka perlembagaan bagi Kerajaan Brunei. Pada tahun 1964, Tun dilantik sebagai Pro Chancellor Universiti Malaya.